takut hantu tak? Takut. So kita nak masuk rumah hantu. Abang Syah nak masuk rumah hantu tak nak? Abang Syah dia tak nak masuk rumah hantu. Takut ke? Takut hantu tu MC. Ha? Takut apa? Takut hantu MC esok jumpa abang. Hei, dia takut hantu tu ambil cuti sebab takut Abang Syah. La ilaha illallah. Okay, so tempat ni kita tunjuk dulu korang tengok eh. Sekarang Bright Nightmare. Ada Chucky. Oh, ada hantu juga. Kita rakam juga. Rakam sikit lah. Cuma
Gila bayar RM15 tak boleh rakam. Ada yang rakam. Tapi kita rakam. Korang boleh tengok. Tak rugi. Okay, so kita nak main apa pula ni? Kita cari game apa? Nak naik ni tak? Macam best. Taruh papam, papam. Nak naik ni tak? Tak, kejap je. Tak best. Kejut lagi dia umur gaji. Kan, seram lagi umur. Okey, kita ada satu permainan dekat sini. Akin nak suruh Afiq Kentang. Afiq Kentang akan bergayut dia. Keluar nasi kandang. Bergayut kena. Okey, kita nak suruh Afiq Kentang bergayut selama 2 minit. Lama, 120 saat. 120 saat dia kena bergayut. Kalau dia berjaya bergayut, dia akan dapat patung besar. Korang rasa Afiq Kentang boleh tak? Boleh. Boleh, Abang Chan rasa? Boleh. Boleh? Boleh. Acik rasa Afiq Kentang boleh gayut tak? 2 minit. Dia kena gayut situ. Kita tengok dulu. Kita tengok dulu orang ni dia boleh bergayut betul ke tak? Macam tu kena gayut. Kita tengok kejap lagi Afiq Kentang pula buat. Kalau kita tengok macam susah, kita tengok macam kalau dua dah start, dah start. Ini tak start lagi. Oh, dah start. Tengok. Wah. Tenang. Boleh menang. Boleh. Adik tak nak gayut ke? Gayutlah adik. Dia kalau berjaya dapat patung besar kat belakang. Nampak? Ada patung. Ada banyak patung kita boleh pilih. Kita tengok dulu. Diorang dah 30 saat dah bergayut. Oh, relax eh. Harus minit ni. Tahan boy. Boleh. Lagi 1 minit. Macam senang lah kan? Senang lah. Ya, kau nak exercise kan? Kalau korang nak tahu Afiq Kentang, dia exercise dulu. Dia nak ajak exercise. Macam Aki malas. So, ada potensi untuk menang lah. Okay? Jom orang belakang. Okay, cepat tengok. So, go. 2 minit lagi. 1 minit lagi. 1 minit lagi. 59. Boleh. 43 saat lagi. 43 saat lagi. Tak boleh, dia dah pergi pulang. Aduh, taklah. Susah. Sakit tangan. Ya, darah beku kan? Darah beku. Kena celup tepung. Tangan dia. Siapa dah tepung? Dia lama-lama tu lah. Boleh, jom ambil gambar. Okey, orang tu kata tangan dia licin, lama-lama licin. So, tangan aku lagi cepat berpeluh. Oh, tangan dia lagi cepat berpeluh macam mana ni? Apa lagi dia cuba je lah. Kalau menang-menang, tak menang tak apa. Kita pun nak try kan? Boleh, bagi. Berapa token? Banyak, 3 token. 3 token. Okey dah, pergi bagi abang tu. Terus start. Kita tengok Afiq Kentang. Weh, aku rakam kau boleh tak? Boleh je. Tadi orang lain. Okay. Kita tengok Afiq Kentang bergayut. Seronoknya. Harap-harap dia menang. Aku nak pilih hadiah dulu ni. Nak hadiah. Kita boleh pilih patung besar ni. Okay. Kau jangan memalukan kaum kita ya. Cuba dulu. Dah start dah? Dah. Biar relax tu. Relax. Aku akan rakam sampai habis. Okey. Aku dah tak bismillah. Okey. Kau relax. Dah start dah? Lagi 1 minit lebih. Ya Allah. Okey, kita tengok dari belakang. Macam ni dia bergayut. Okey. Jap. Tak dengar lah dia cakap apa. Kau cakap apa? Dah 1 minit bagi. Okey, dah 1 minit bagi tahu. Relax tu. Kita bagi dia fokus. Kalau kering tak boleh. Dia ada fokus. Goyang dia. Rasa boleh tak ni? Boleh. Orang tadi tu lagi 30 saat lagi. Sebab boleh dik. Relax. Relax tak relax? Belum lagi? Belum. Fokus. Seramnya. Aku nak pilih hadiah jap. Nak masuk YouTube. Korang nak main balon kat abang ni eh? Okay. Boleh. Dah 1 minit. Relax. Dah 1 minit. 1 minit lagi. 1 minit lagi.
Boleh tak, boleh tak? Kau tolonglah, aku nak hadiah. Aku nak hadiah, tolonglah, aku nak patung. Sabar, sabar. Boleh tahan lagi? Boleh tahan lagi? Weh, Amir kata ada harapan nak menang. Nampak macam senang. Kita orang datang jauh-jauh ni. Boleh tak, tak? Relax tak? Relax. 30 saat lagi, 35. 33. Relax. Relax. Allah. Lepas. Ha? Kita lepas juga. Kita lepas eh. Tak apa. Okay. Weh. Kena lap tangan. Dia licin eh? Sama orang tu pun tadi lagi 30 saat. Lagi 30 saat dia licin. Takpelah. Tak ada rezeki. Dahlah. Jom kita main benda lain lah.